Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin mencabar Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia supaya turut menyiasat punca dana politik parti PKR dan UMNO. Dato' Dr. Noraini Ahmad pertahan jawatan Ketua Wanita UMNO dalam saingan pemilihan sayap menewaskan pencabarnya Tan Sri Syahrizal Abdul Jalil. Mangsa banjir di Johor meningkat kepada 42,706 daripada 12,047 keluarga setakat jam 12:30 hari ini berbanding 42,638 mangsa banjir daripada 12,049 keluarga pada jam 8 pagi. Setiausaha Kerajaan Negeri Johor Tan Sri Dr. Azmi Rohani berkata semua mangsa banjir ditempatkan di 152 pusat pemindahan sementara di 4 daerah yang masih terjejas. Ikuti liputan dan analisis 100 hari Kerajaan Baru setiap hari di saluran 501 dan astro awani.com.